وذكر فان الذكرى تنفع المؤمنين والصلاه والسلام على سيد الانبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المبعوث رحمه للعالمين وعلى اله واصحابه اجمعين اما بعد فاوصينا واياكم بتقوى الله والسمع والطاعه لعلكم تفلحون رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم Wala apa, wala apa, illa billahil walau azim Yang mulia Tuan Pengurusi Majlis Dan juga Tuan Imam Surau Ada Imam Dan juga Ustaz-ustaz Guru-guru Dan semua pemimpin-pemimpin daerah dan semua hadirin yang hadir sebagai dikatakan tadi kaki tangan kan ha, sebut kelima... kaki tangan Itu ha, tu salah satu daripada kalau kita nak contoh dengan ayat mutasyabihah kaki tangan ada kemurak tangan ni ada kemurak kaki dia buat berjalan tu bukannya ha? ha ini apa yang kata di samping buat sementara kita nak meneruskan beberapa soalan yang telah dibentangkan sesuai dan munasabah. Nah, kalau selalu bila kita dalam ilmu aqidah, dalam ilmu ilmu pegangan harian kita itu sebagai syarat asasi. Nah, kita orang mukmin ada iman. Sebab tu dipanggilkan kita ni mukmin dan juga oleh kerana kita memeluki agama Islam kita juga dinamakan muslim. Jadi sebagai syarat asasi bagi kita alhamdulillah syukur banyak kita kepada Allah Subhanahu wa taala Allah menjadikan kita ini hamba pilihannya Iaitu ia menjadikan kita orang yang beriman Dan pekerja-pekerja di sini Yang dikatakan kaki tangan tadi ni Semua muslimin Ada yang lain kata? Ada? Sikit? Oh ya yeah. <tuh> Jadi Alhamdulillah syukur kita Kita jadi orang mu'min Dan kita jadi orang Islam Kerana iman dan Islam tidak ada syak lagi sebagai syarat asasi untuk kita mencapaikan selamat akhirat aman di akhirat sesuai dan munasabah dengan kalimah yang dikatakan Islam dan juga dilazimi kaitan dengan iman semua itu mustaq diambil dari kalimah Arab salam salamah nah Salimah ya Salman silman salamah Kita pun guna selalu Selamat Tapi kalau Melayu betul apa selamat ni? Melayu betul apa selamat ni? Kita ada guna tu penyaman Daripada Arab dijadikan Melayu Selamat Kalau Melayu betul apa? Bahasa Melayu kita apa panggil selamat ni? Ha? Apa? Ha? Aman pun arak lagi. <laughs> nak Melayu kita orang Melayu ni. <coughs> ah iya, ah, itulah dia. Kadang-kadang kita sebut campur sekali. Selamat sejahtera. Kan? Ha, ah, macam kalau kita duduk sebelah sana ni, kita ada fatani tu, bila nak guna hari raya, dia guna orang oh, Siam guna wan hari raya. Wan bahasa Siam. Hari bahasa Melayu dia guna penuh wan hari raya. Supaya kita guna tak ni selamat sejahtera. Ha, sejahtera telah Melayu ha? ha selamat kelima Arab. Pak kita ni dinil Islam. Agama Islam dia ambil daripada perkataan salam. Selamat. Arti sejahtera. Maka kalau hurai ke lagi sejahtera ni, klik kepada juga aman. Jika Arab pula. Ha, aman ni kalau kita nak kembali pada Melayu kita, apa pula aman? Ada ada cakap aman damai. Ha. Ha, aman santosa. Ada cakap ada sini. Ha, itulah. Jadi kelima aman santosa. Islam salamah sejahtera. Jadi kita orang Islam dan yang beriman ni aman, santosa dunia dan akhirat. Juga sejahtera dunia dan akhirat. Jadi sesuai dengan kita doa, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Sebab itulah kita orang Islam ni di samping kita apa kerja buat nah kita juga tidak apa dia tu masuk di dalam kerugian sekaligus nampak rupa kita kerjaan kita ni nampak duniawi ini panggil dibangsa kepada dunia dibangsa saja kerjaan kita ni kerjaan duniawi yang dibangsa kepada dunia kerana kita masih hidup dalam amalan dunia Kerja buat kita dalam dunia Maka kerjaan kita apa? Dunyawi lain dengan kerja dunia tu Kalau ad dunia ialah perkara kerjaan yang melalaikan akhirat Tu panggil dunia Jadi maksudkan. Ada pun bila kata ad dunyawi kerjaan yang basa dunia Tengok kita kerja hati ni macam kelang, berbenang, berkebun, berniaga. Semua kerjaan ni panggil kerjaan bahasa dunia. Sebab di akhirat ada nak meniaga. Ha, ah, tak ada lah bahasa meniaga begitu. Ha, maka kerjaan kita ni bahasa kepada dunia. Tapi bila kerjaan kita ni yang menjadi wasilah kepada akhirat, Maka pada hakikatnya ialah akhirat. Tapi di bangsa ke dinisbahkan kepada <coughs> dunia. Terkadang kita duduk di lain tapi bahasa dunia. Masalah contoh kita nak faham masalah. Kita orang sana. Panggil apa? Al-Fatani. Kita di bangsa pada Fatani. Tempat asal kita lahir di Fatani. Tapi sekarang kita dah pindah mari duduk jadi orang kedah dah. Tapi orang panggil asli kita bahasa petani. Kadang-kadang lahir kita di sini dah, di Kedah ni. Tapi tu nenek asal kita nak orang Fatani. Panggil di bangsa kepada Fatani. Ha, ni pun begitulah. Kita ada kerja, usaha eh, di dalam dunia. Panggil di bangsa kepada Ad-Dunyawi. Tapi kerjaan buat kita ni, bila dibentangkan dengan hukum syarak, situlah dapat mengetahui halal ke tidak halal kerjaan kita ini. Ha, pulang situ dulu utama. Halal ke tidak halal kerjaan yang halal. Bila kerjaan dah halal, yakni di segi syariah, hukum agama kita zuhir, sudah masuk dalam yang halal. Kamanya niat kita pula tu apa? Dan malam ma ada ilaih. Kerjaan kita ini membawa ke arah mana? Ke arah satunya nafkah wajib di atas kita hari-hari kan nafkah diri nafkah orang yang di bawah jagaan maka itu wajib pada syarak maka kita nak dapat ke situ tak dapat malaikat dengan melalui satu kerja ha maka kerja ni panggil mala buddha minhu yang maksud dia <Sessizuk> <dan maksudnya> kata mala yatimul wajibu illa bihi fa huwa wajibun jadi hak wajib tadi nafkah diri kita belum punya isteri anak diri sendiri dah wajib atas kita nafkah kan. Apabila kita ada pula anak isteri, wajib atas kita pula menafkah kan. Maka itu wajib syara'in Wajib tu wajib a'in, bukan wajib kifai. Wajib a'in kan. Ha, maka bandingnya sepertilah solat lima waktu sehari semalam, wajib a'in. Juga nafkah atas diri sendiri, wajib a'in. Kemudian bila kita ada anak sikit, wajib a'in atas kita. Sehingga kalau kita tu apa dia tak membayarkan nafkah, jadi terutang atas kita. Berhak bagi isteri itu boleh mengadu, boleh apa. Ah ha, itu. Ha, mana kata itu perkara wajib pada syarak. Maka kita nak dapat wajib tadi tak dapat melainkan dengan melalui bekerja. Maka kerja juga panggil wajib aridi. Nah, ha, maka kerja tu wajib maka bila kita nak cari kerja untuk nak ambil nafkah yang wajib nak nafkah tadi kena bentang dulu dengan syarak halal ke tidak halal ha nah bukan kata asal dapat hasilan tu haa, semua kalau kita nak guna nafkah kena bentang dulu kerjaan kita tu halal ke tidak halal setelah hukum syarak bila kerjaan yang halal bila kerjaan yang halal mari pula niat kita ni ke mana Innamal amalu bin niat Sesungguhnya segala kerjaan tu hanya dengan niat Nak sahnya terhati di atas niat setengah-setengah kerja Nak sumpernanya terhati di atas niat Masalah kerja kita tu nak sah dia terhati di atas niat Umpama salat Nah itu ibadat Zakat Kalau amalan gurban terhati di atas niat. Kan? Kemudian kalau tak ada niat tidak sah. Tu panggil nak sah amal dengan niat. Ada pula sah dia tu jadi amalan tidak terhati atas niat. Tetapi nak sempurna tu dengan niat. Nah, hasil kita kerja cari kehidupan. Nak sempurna dengan niat. Niat kita ke arah mana? Ha, bila niat kita ke arah akhirat, niat kita kepada buat kebaikan, maka kerjaan kita tu dah halal, niat kita tu pula pergi kepada yang baik. Nah, maka segala titik peluh yang kita usaha tu semua tidak sia-sia. Sebagaimana Allah janji, innal ladzina amanu wa amilussalihati <Susur> inna لا نضيع أجر من أحسن عملا Saya ingat ayat tu kan? Banyak yang ingat ayat tu kan? Ya? Dia dah lah apa tu? Surah Kafir ingat tak? Haa, tapi lacar kan? Haa, baca tengok tu surat boleh ya? Tu dia, Allah Ta'ala kata Innal ladhina amanu Tengok dah sebut asas dulu Sesungguh Orang mengaji kaedah bila mula dengan inna begitu menunjuk atas kuat janji Allah tu. Bukan janji biasa. Bahkan kita maklum Allah bercakap benar sadaqallahu al-azim. Kalau dia janji biasa dengan tak tahu pun cukup lah. Tapi dia janji inna sesungguh. Allazina amanu sesungguhnya orang yang telah beriman. Itu sebagai asah. Nah, Lepas tu mari tamuha Wa amilu saliha Dan kerja mereka itu Jadi Makna amilu Di segi loroh Melayu kita panggil kerja Sesungguhnya orang yang telah beriman Telah percaya Dengan enam kepercayaan Yang kita maklum rukun iman kan Kemudian dan kerja Mereka itu akan kerjaan Yang baik Ya biasa duduk jumlah beramal amal soleh kan? ha? kita ambil melayu penuh wa amilu dan kerja mereka itu apa dia akan kerjaan yang baik murak baik tak baik kena bentang dengan undang-undang agama kata syariat kita panggil ya? seperti kita kata nak sah dengan undang-undang kerajaan kan? kita bentang dengan undang kerajaan sah ke tidak sah salah ke tidak salah kan untuk nak tahu kita pergi bertanya undang-undang kerajaan. Kita mengaji bahagian undang-undang ataupun kita tak undang-undang kita tanya orang yang alim bahagian undang-undang. Bagaimana ni? Orang bahagian undang-undang tengok-tengok ah ha, lulus. Katanya, lulus sah dengan undang-undang. Siapa dia beri pula tanda tangan cok. Kita nak masuk nak masuk sepadan kan? Orang bahagian khas Periksa cukup Ah ha, Dia cok lulus ha, Seperti nak masuk sini pun cuba tak lulus Tak ada masuk ya? Nah, ha, nampak biasa tapi terserah kepada yang berkenaan. Tak lulus, tak boleh masuk wala siapa dia pun. Kan? Ha, begitulah kita nak menuju akhirat di samping kita ada pekerja ni, lebih-lebih lagi kita ada pekerja tepat di sini tepat merbahaya apa Duduk ada berhati-hati senantiasa kan. Seolah-olah rupa takwa kita tidak ada sangat. Kerja tepat bahaya ni, takwa lebih kuat pada kerja tepat. Ha, tu dia. Haa, okay, kelan bahaya. Tapi kalau kita dalam berhati-hati sungguh-sungguh. Orang okay, jaga di segi keamanan, jaga sungguh kan. Haa, bahagia tu, bahagia ni jago Begitulah ambil waktu tu lah. Mereka pasal dia kata, Ittaqullah, Ittaqullah. Beringat kamu sungguh-sungguh. Haa, itulah Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Bila dia sebut taqwa, dia buat perbandingan. Contohnya seperti kita nak berjalan akak, kaki bila kita nak letak hata kaki kalau tempat mempunyai duri-duri tempat yang mempunyai apa dia kaca dan sebagainya paku sisa-sisa besi yang berbahaya kita nak letak satu kaki takkan kita hati-hati nak letak kaki tu begitu dibuat yang barak takwallah tak arti begitu nah maka kembali pada ayat tadi Sesungguhnya orang yang beriman Orang yang percaya dengan enam kepercayaan Kemudian Ia mengerjakan mereka itu Akibat kerja yang baik Maksudnya baik bertanggung dengan syariah Bila syariah kata sah Nah syariah kata halal Nah Lepas tu, bila agama kita Ia bukan hanya sekadar tu Hati pula Niat kita tu Nah innamal amalu bin niat Niat kita pun baik dengan syarak ikhlas bersih pula hati tidak kerana sesuatu apa dia ni kepentingan dunia. Nah, sama ada kerana Allah betul-betul ataupun kerana nak pada pahala dari Allah ataupun nak pada takutnya azab Allah. Semua tu masuk di dalam martabat-martabat ikhlas. Sehingga lebih kuranglah. Ah nombor satu semata-mata kerana Allah tidak tilik pun kepada apa ni azab Allah tidak tilik pun kepada syurga dan pahala Allah. Hanya betul-betul kerana Allah. Itu tinggi mentabat sikit. Rendah sikit pada itu buat kerana Allah, yakni kerana takut ke azab Allah. Ya, masuk dalam kelas juga. Nah, ha, tilik pada Allah janji ha, azab takut kerana azab telah. Dan satu lagi tilik kepada janji dari Allah nikmat syurga dan nikmatnya. ha, kerana itulah semua tu dia panggil ikhlas. Luluh, luluh. Ha, hangannya tinggi rendah sana dah. Satu, dua, tiga begitu. Ha, apabila begitu, Allah janji kata macam mana? Inna, ha, tengok ada orang mengaji ilmu balarah. Inna allazina amanu wa amilu salihat. Inna, Allah Ta'ala kata pula, sesungguh kami. Lepas tu tadi, betul dengan soalan tadi mengenai dengan kami. Kita faham bila sebut kami, macam mana arti kami sama anda dengan arti saya tak sama ha? ha saya aku na aje ha? ha, tak sama tak sama dari segi nya kalau saya ataupun aku hanya kena kepada yang bercakap je kan saya hak saya hak aku dia panggil mutakallim wahdah tapi kalau hak kami, ha, kami tu ha, ramai lah tu. Paling kurang dua dengan yang bercakap. Satu yang bercakap ada kawan satu lagi. Tu baru guna kami, tak ada. Kemudian Allah Taala guna inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Sesungguh kami Tuhan berapa? Ha? Tuhan berapa semua? ha? Eh? Berapa tu ha? So ya kan? Ha, kan kami. Kan bahasa kita tadi bila kata kami, sekurang kurangnya dua. Ha, inilah orang yang kata Allah guna kami nak menunjuk atas keagungan. Selain pada kita reti kata Allah tu Maha Esa, tapi keasaan Allah tu bersifat dengan keagungan. Ha, tu juga guna kami tu. Kalau kata ini sesungguh aku. Inna sesungguhnya kami. Ha, tengok dia nak zuhir keagungan dia tu. Macam mana kalau kita orang-orang yang besar agung mari janji dengan kita nak baik. Allah. Eh, ha, kalau sama kita ni sungguhnya aku ha, aku tak sedap lagi jatuh tu. Tapi kalau agung eh, ha, ha, dia tidak sia-sia. Allah Taala guna inna sesungguh kami la nudiu kami tidak mensia-siakan sia-sia ni kenapa nak sini mensia-siakan sama nak tidak mensia-siakan tidak menghampakan tidak mengkosongkan ya semua tu dah ha Allah Taala kata kami tidak mensia-siakan kami tidak menghampakan ajran ahsana amala ajra ada yang guna bahasa sini cakap ya, Gajaran. Cakap tak? Ha, ganjaran tu arak saat ni dah tu. Ajaran. Gajaran. eh ha, cuma kita tukar sikit ya. Aj, lurah arak. Ajaran. Melayu, gajaran. Tapi dah tambah lagi ganjaran. Ha, jadi gitu lagi. Sebenarnya ajaran lah. Pakal itu saling ke bahasa Melayu betul. Ajaran ni apa? gajaran ni apa? Ha? Dia apa gajaran? Ni? Ha? Banyak tu dia boleh semua dah. Ha, habuan. Dia juga. Hadiah Arab pula tu. Ya kita dia bahasa dak B gitulah. Ha. Gajaran ada habuan. Kalau kita kerja macam kailan ni panggil apa? Gaji. Ha, dia juga tu ajran gaji. Kalau kita jadi tukang-tukang makan upah. Ha, upah juga ajaran. Ha, kalau kita ada rumah sewa. Sebulan sekian, sebulan sekian, kutip, penyewa. Ha, dia juga tu ajaran juga. Nah, tengok kereta-kereta ke Arab kalau kereta dok kutik oh, oh, orang petani panggil kutik menamai. Orang Kelantan panggil kutik pasniin. Sini panggil apa? Eh? Ha? Apa? Penumpang. Penumpang tu orang tu kan? Pajak ada bayaran tu panggil apa? Bayaran tu. Eh? Ha? Tambang. Ha, sama tu kereta ni panggil tambang juga tu. Ha, tu. Tu panggil ajran juga tu. Ha, kereta arak. Kereta ujrah. Ujrah. Mana kereta sewa. Jadi daripada kelima Arab. Ajaran ni. Kita Melayu. Upah panggil ajran gaji panges Arab Arabnya ajir orang makan gajilah kan? ajir gaji panggil upah panggil sewa panggil tambang panggil ha tu dia kali itu Allah Taala Ta kata bahawa kami kami tidak mensia-sia menghapakan akan upah gaji ha tu man ahsana amala akan mereka yang mengelok ia akan kerjaannya apa tu kerja alat ni? kerja elak ni. Kalau pun pihak bos, tokel dan sebagainya. Dia janji nak gaji seribu. Tapi bila kita kerja ni elak sungguh. Dengan pandai kita sungguh. Nanti bos tambah dengan tak ada kena minta kan? Betul tak? Oi oh, dia tengok. Oi oh, kaki tangan dia ni. Oi oh, elak ni. Tangan dia ni elak. Dengan sendiri dia tambah. Daripada seribu naik ke seribu sepuluh, seribu dua puluh dia pun naik. Sahabat elok je buat. Demikianlah kita tu sembahyang sama-sama empat rekaat kan. Sama empat rekaat. Zuhur, subuh sama je dua rekaat. Tapi pendapatan tak sama. Kerja sama dua rekaat. Solat subuh. Sama berkunuk solat subuh. Tapi gajaran tak sama tu. Sebab bulan kepada orang ni buat elok tak elok. Cantik tak cantik. Dari segi seni ni orang panggil kan. Dari segi seni. Seni panggil tak. Kesenian dia tu. Ha, dia naik pula tetap sama. Sebab itulah kita sangat disuruh kepada ikhlas. Sebab kita sangat disuruh kepada khasyak. Kita disuruh sangat tawadak. Hak itulah kesenian dia tu naik. Tukang patut juga kan. Tukang rumah. Tengok rumah ni. Nampak semua punya tukang. Semua hak pandai ada panggil tukang semua. Tapi tukang-tukang kita tengok-tengok. Eh yang ni ni luar biasa tukang pandai semua tukang kita tak panggil tukang tak pandai ha? semua tukang tapi eh tukang ni luar biasa ha cara halusnya kesenian tengok eh menarik ini dah naik lagi tambah gaji naik lagi tambah gaji tak perlu kita minta lagi tambah naik dengan sendiri demikianlah sebab tu Allah janji setiap kebaikan kita buat satu Allah tidak balas satu ha manja bil hasanati falahu Asyru amsalihah Siapa buat satu kebaikan Allah Ta'ala Apa dia Balah sepuluh Lepas tu naik sampai tujuh puluh Naik sampai tujuh ratus Sampai kepada Bi ghairi hisab Wallahu yudha'ifu Liman yasha' Bi ghairi hisab Allah ganda bagi mereka yang ia kanak-nak ganda Bi ghairi hisab Dengan tidak ada kira'ah Ha itulah pula kepada yang elok tadi lah Ha, baik. Itu sebagai muqaddimah menggalakkan kepada kita orang yang mukmin beriman, beriman, Islam dan kita faham dari segi agama apa yang kita kerja dengan hati yang kita bersih ikhlas, semoga-moga Allah lah yang tahunya atas keikhlasan kita itu balasannya Allah janji dia tidak mensia-sia sama sekali. Janji Allah tak mungkin kan? Inna Allah la yukhliful mi'ad sesungguhnya Allah tidak menyalahi akan janji buat baik itu. Nah, lagi pula Allah Taala isyarat dalam ayat inna la nudhi ajra man ahsana amala. Kalau mengaji dalam kaedah ilmu balaghah dia panggil al-izhar fi maqamil mumman. Untuk cukup ada bahasa nah macam mana? Innallazina amanu wa amilussalihat inna la nudiu ajrahum. Cukup. Tapi Allah tidak kata begitu. La nudi'u ajra man ahsana amalah. Allah. Isyarat lagi kepada iman kita dah ada. Amal salih kita dah ada. Isyarat lagi kepada ihsan. Anta'budallah ka'anna katarahu. Allah. Nah. Ya kadang-kadang kita kalau tak sabar kepada salih tu. Kalau kita kerja masa kita ni pangkat koli. Pangkat koli tak? apa ha, kak koli, pakat makan gaji. Jadi, kadang-kadang kita buat mulut ketika bah ada. Bila bah dah tengok kita, Pak Allah, eloknya kita buat. Bah, bah jauh sikit, ha. Terkadang dah. ada. Ada pun orang amilu salihan, Isa ni, tak kira sama ada ketika orang perhati, tak perhati, dia sama je. Ha, tu Allah. Tak ada isyarat situ. Ha, jadi, Alhamdulillah, kepada kita pekerja, Alhamdulillah syukurnya Allah Ta'ala pilihkan kita bekerja Apa di sini Ni beberapa kali mari dengan secara peribadi lah Bila jejak mai ke sini ni Masya Allah Eh jadi berasa luar biasa Ya Kalau masih muda tak mengaji mari calon kat dengan kerja sini Jadi luar biasa perasaan Tenang Sedangkan kehilangan kalau tu masa di universiti tu pak mengaji macam ni universiti agama ...katakanlah kalah kos nampak tempat mengaji agama kan ni tempat pijo kelang kelang pula kelang baju kan tapi ah, jangan kelang baju ni jadi baju seluruhnya masya-Allah jadi berasa luar biasa begitu barakat rupanya barakat ya kerana setiap kita kerja, kerja ni atau rata kan ni rata-rata kan ni ha oh, kerja sini Allah Masya Allah Luar biasa Yang jadi Kalau dulu tu orang kata nak jeput... Mari tempat ke dalam baju eh. Bila mari Masya Allah ha, Sebab tu lah kita dengan hati-hati yang Tenang dan bersih Semoga kita kerja begini ...mampu bukan main tu Tak baju tu boleh, boleh menyuburkan tanaman. mana Allah Masya Allah Ha, hatilah, begitulah dalam agama kita begitu iman kita ada maka kita menambahkan baja-baja batin kita. Nah, nah, nah. jadi alhamdulillah kita kembali sambung pada soalan yang telah dibentangkan tadi iaitu mengenai dengan masalah kurban sesuai dengan kita nak masuknya tak berapa hari lagi amalan kurban kan. Jadi alhamdulillah juga amalan kurban ni pun buat di masa sekarang bahkan beberapa yang sebelum ni Allah Ta'ala memberi taufik banyaklah di kalangan orang Islam kita tu suka berkorban. Kan? Ha, jadi sudah kita terbuka hati. Bahasa nampak satu amalan gurban. Gurban. Artinya mendamping diri. Mendamping diri. Sanggup. Menggurban ni. Gurban ni kita jadikan Melayu gurban. Sebenarnya daripada Arab urban. Urban dengan qaf. Tukar jadi go. Gurban. Jadi kalau qaruba yaqrubu ni kelima Arab Melayu kata hampir. Hampir. Jadi mana kita sanggup mendamping diri kita kepada Allah dengan secara semelah menata tertentu. Ha, sebab itulah kita pergi pada amal salah juga tadi. Niat-niat kita ikhlas. Bukan hanya nak menunjuk-nunjuk, nak membangga-banggakan tak. Sebenarnya amalan kurban arti mendekat diri kita kepada Allah. Karena Allah dah qarib kan? Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Allah mengisytiharkan Muhammad Apabila hamba ku tanya mu tentang aku, mu Muhammad kata ini qarib. Hanya aku sesungguh aku qarib, ya hampir. Aku ni yang dekat. Tapi oleh kerana mata hatimu terpejam, tak nampak. Nah, terlalu terang pun tak nampak juga kadang-kadang mata. Seperti mata binatang apa? kelawar. Kenal menata kelawar? Kenal tak kelawar? Kenal? Ah, menata kelawar ha, ni kalau siang gini ya nampak tak? Ha, dia tak nampak. Apabila gelap, dia nampak. Bila gelap malam, dia nampak. Kita pula tak nampak. Dia nampak. Tapi apabila nak keluar matahari, dia lari masuk tempat liku je lah ya, nah, sebab dia tak nampak mata dia tu tak lawan dia tak apa tak boleh menghadapi dengan cahaya demikianlah orang yang kufur dengan Allah Subhanahu Wa Taala sekaligus kita rasa ajib juga eh sedangkan kita duk makan hari apa semua tak lepas pada Allah tapi tak nampak Allah ha ni apa terlalu terangnya tu ada satu mata tak nampak seperti binatang kelawar tak nampak dengan terang begini Begitu juga orang Allah Ta'ala tak beri taufik hidayah kepadanya. Jadi tertutup mata hati. Jadi nasib baik itu yang mungkin Allah Ta'ala buka. Nah, oleh itu amalan gurban tadi atau mendamping diri kita kepada Allah secara semelah yang tertentu. Itu makna dia. Sebab setiap Nabi mana dia ada gurban. Tengok Qabi dan habi dilakukan gurban. Yang ini gurban kibas. Yang ini gurban apa dia? Gurban ke tanaman gandung dia. Lepas tu, apabila Allah Ta'ala terima di zaman dulu, api putih dari atas langit tu mari makan. Syarat kata ini diterima. Bila tak dimakan, mana ini tak diterima. Zaman dulu dia Zuhir selalu terima tak terima. Tapi zaman kita ni tak Nabi SAW berdoa untuk menentukan, untuk menzuhirkan di akhirat lah. Nah, ha, demikian kita berhajat pada ikhlas dan bersih hati. Jadi kepada amalan korban tadi kita satu orang yang telah diwakil. Kan? Ha, saudara kita tujuh orang. Wakil kepada kita satu ha, pada menyempurna menyelesaikan korban dia itu. Wakil pada niatnya kan? Ha, dia beri seekor lembu tujuh orang tu. Dia niat serah kau, kau jasuh kita niat. ah ha, balik dia niat, masing-masing niat. Lepas tu dia serah pada kita menyempurnakan pada semelahnya kan ada pada membahagikan ah ha, ya begitu soalnya apabila kita orang yang menerima wakil tadi ingat satu nak jaganya hak tak ada masalah pertanyaan harus tak bagi kita tu nak makan ah ha, sedangkan gerban tu bukan gerban hak kita kita hanya terima wakil daripada mewakil saja maka hukumnya jika kita tidak ada zan diizinkan oleh tuan redha Maka tak harus kita makan. Kita hanya terima wakil menyempurnakan gerban saja. Sedekah kita tak boleh nak makan. Tapi kalau tuan kata ha kamu pun makan tak ada apa. Ha boleh. Nanti sampai kita bersedekah, kita juga ambil sedikit makan. Kerana tuan redha dan izin pada kita makan. Kalau tidak, kita sedekah. Soalnya hak tadi, bila tujuh orang yang mengizinkan pada kita, mewakil pada kita gerban seekor lembu, soalnya adakah kita tu lepas pada semelah lampah dan sebagainya kena tumpuk jadi tujuh kan ah hak yang nak tumpuk bagi wujud tujuh ni jika sekiranya tuan punya nak retah masing-masing kan muka dia ada kongsi dalam tu ada kongsi maka kamu nak milik aku nak milik yang ni aku nak ambil rentah ke bahagian sedekah mentah sedikit nak hadiah ke nak apa dia kena tuan masing-masing Lalu tu ditumpuk, dibahagikan Tiba-tiba semua serah metelak kepada kita tujuh Maka tak payahlah Hasil maksud. Kerana hasil maksud gerban diri menumpah darah. Sampai tengah setengah orang gerban di, di Mekah kan. Hanya sekolah daging. Sebelah menumpah darah dia tinggal. Serah. Ha, itulah. Ya boleh. boleh tak ada masalah. Kita akan terima wakil daripada tujuh orang serah. Mertelak kita hanya semelah ah bagi hmm. apa lagi satu lagi sat ni kulit. ha kulit ha macam mana kulit kalau tu tak tak kulit. ha ah ha. ha, ha situ tepat nak sikit lagi tu daging tu, tu dah kita sedekah dah dah kulit ni kalau dulu orang okay, guna untuk uh, jadi ke apa hamparan kan ha, dulu kulit tu Ha. Sekarang ni tak guna dah tu. Tak guna yang tu. Apa tu? Boleh kau tidak kita orang yang melakukan wakil tadi nak nak jual. Ha, ingat dia panggil bagi kita orang timo wakil dia menepati tuan punya sendiri. Kita ni pengganti dia. Maka hukum supaya dia lah. Ha, tak boleh kita nak jual. Lepas tu, kita hanya bagi daging-daging-daging kan. Kulit ni suku. Kita sedekah kepada orang fakir miskin. Selain pada sedekah daging tu, kita bagi juga kepada orang fakir miskin. Bila sedekah pada orang fakir miskin, maka orang panggil jadi milik tam bagi dia. Supalah daging tu sendiri. Bila tak sedekah pada orang fakir miskin, maka dia dapat milik tam sempurna bagi dia. Bila dia terima bagi hak dia dah milik sempurna harus bagi dia nak makan, nak buat jamuan, nak jual, harus bagi dia. Ha, kita sedekah pada fakir miskin. Maka harus bagi dia. Tetapi kalau hadiah, orang yang menerima hadiah, sekadar daging tadi, nak buat jamuan kepada orang lain. Dia nak sedekah pula pada orang lain, boleh. Tapi yang nak jual, tak boleh. Ha, sebab tu dia ada bak kurban ni ada sedekah dia ada hadiah bukan. Ingat dalam mazhab kita Syafi'i kalau kita gerban sebahagian baik ataupun seekor kambing masalah maka satu kata uh, afdalnya dibahagi tiga nah dibahagi tiga sebahagian untuk kita makan kita dan anak isteri sebagai litabarok dengan daging gerban sebahagian disedekahkan kepada fakir miskin sebahagian lagi dihadiahkan kepada orang kaya ha nah, maka hukum tak sama tu orang yang terima sedekah pakai masjid. harus bagi dia makan dia nak simpan taruh makan bila pun dia nak buat jamuan ataupun dia nak sedekah kepada orang lain ataupun dia nak jual hukum harus bagi dia ada pun orang kaya terima hadiah pada gerbang dia boleh buat jamuan ke orang lain nak sedekah ke orang lain boleh makan ke dia tapi nak jual so tak boleh tak layak kita orang kaya lah. Ha terima lagi gerobak lepas tu jual. Ha sabak apa? Sabak dari gerobak ni untuk apa ni panggil? Untuk agak jamuan, agak raya kesuka hari kesukaan kan? Ha hari kesukaan dengan makan minum. Dengan siapa dia haramkan puasa sebab apa tu? Hari raya dia haramkan puasa. Kan dia panggil hari raya ni dia panggil jamuan Allah. Bagaimana jamuan besar agung seluruh negara dia hari ni hari jamuan agung. Dataran-dataran kita puasa hari ni. Macam mana? Undang-undang. nau -undang. salah Ha, ha tu dia salah. Itulah sebab tu jaharang ke puasa raya tu. Hmm, tu di antara lain. Ha, patu ada apa lagi? Ha sikit ha boleh-boleh. Assalamualaikum Wa warahmatullahi yang dah dunia? Ah, ya, ya, ya. Oh, Masya Allah. Baik, apakah kita nak gerbang kepada bagi? Nak gerbang bagi ataupun untuk uh, ibu bapa kita ataupun saudara kita dah meninggal dunia. Ha, ingat, kalaulah ia masa dia masih hidup dulu, dia selalu amalkan gerbang. Seperti tengah bapa kita agak selalu gerbang dia. Kamu dia dia ingat bila dia duduk gerbang selalu apabila dia sakit azam dia tu zaman dia nak meninggal dah tu lalu dia pesan kepada anak-anaknya kalau aku mati kamu bergerbangkan untuk aku ha, dia panggil wasiat daripadanya ha tu maka boleh kita sah kita gerbang untuk dia sebagai tunai wasiat ha nah tetapi kalau tidak ada wasiat tidak ada pesanan apa masa dia hidup dulu maka tak boleh kita nak gerbang untuk dia. Sebab apa? Sebab amalan gerbang. ni panggil amalan bagi orang yang hidup. Bila dah roh keluar daripada tu sudah habis taklih hukum. Baik sunat tak ada, wajib pun tak ada. harah haram pun tak ada data dia kan. Lalu tu, amalan gerbang ni masuk daripada amalan yang ditutup bagi orang yang hidup. Ha, bila dia tak ada usia, kita tak boleh nak gerbang ini. Kita ambil saya ha, seekor lembu ini gerbang untuk kita sendiri isteri patuh tiga lagi tu untuk ibu dah meninggal ah ha, untuk ayah dah meninggal tak boleh hanya ha, nah kita ingat juga ibu bapa kita kita gerbang ke kita ya Allah engkau ha, jadilah pahala gerbangku ini bagi ibu aku ayah aku dan dan dan, dan jelah ha dia pergi kongsi pada pahala itu boleh Ah ha, nah konsi phalo itu boleh. Dan ingat pada saudara kita, kawan rapatnya kita tu dah meninggal. Dud bekerja sekali dengan dia, tolong-menolong dia meninggal. Kita ingat padanya kan. Ha ya Allah tu aku gerban pahala gerbanku ini kepada. Ah ha, itu dia. Baik. Nah, ha, lagi? Ha ah. Ha. Ah ha. Ha? Ha, ha ha. Sila sila. Ya. Hmm. Mm hmm. Siapa yang tain, umum, siapa yang ah, ya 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 deh. <coughs> ah ni kodi kan asar dah. Ambak tanya abang nikah ni. <laughs> Baik, mak kita pun kembali kepada hukum nikah sikit. Ah, jadi setiap amalan tadi dia ada solihat talah kan. apa ah, tu kerjaan? Sama ada kerjaan betul ibadat, kerjaan betul muamalat. Ha, ah, Um, dan kerjaan berkait dengan munakahat. Semua kerjaan nak panggil salih, salih. Dia kena bentang dengan syarak tadi kan. Apabila kata nikah, mesti ada punya rukunnya. Ha, rukun nikah, mesti ada lelaki yang akan jadi suami. Panggil zauj kan. Dan perempuan yang akan jadi isteri panggil zaujah. Itu rukun nikah. Dan di antaranya wali yang mengakad atau situ tak mesti wali atau wakilnya nah wakil wali seperti kita nak kahwin anak kita wakil pada tak imam tak imam bukan wali wakil wali nah ha nah, mana pak satu situ dan dua orang saksi ha itu nak soalnya dua orang saksi baik bila cukup dah rukun nikah tadi ada lagi ijab dan qabul kan tiap-tiap satu dia ada punya syarat pula Ha, sebab tu dalam like Islam kita. Nak kahwin lelaki sama lelaki boleh tak? Ha? Ha, sebab rukun dia tu kena berkahwin lelaki dengan puan. Fankihu ma tabalakum minan nisa. Al-Quran kata. Kamu berkahwinlah barang perempuan yang baik bagimu. Ha, tu rukun dia lelaki puan. Itu sama lelaki tak boleh dalam agama kita. Sama perempuan tak sah nikah. Walaupun orang dunia tak ada kan? Ah ha, ni tak tak agama. Tak boleh kena lelaki dengan puan. Lepas tu tiap-tiap satu punya syarat. Puan nak sah jadi isteri syarat bahawa dia tu tidak dalam endah yang lain kan. Ah ha. begitulah seterusnya. Dua saksi. Ah ha, dua saksi. Itu rukun dia. Bila ada dua saksi, ha saksi ada sifat dia syarat yang adil. Nah, ha. bila yang pasti ada laginya bertutur kata pihi maqal. Dua saksi yang adil. Maka di sini soalnya... Ada kedua saksi itu mesti ditayinkan. Ia ini ditentukan. Amu dua orang ini jadi saksi. Kau memadai dengan umum. situ soalnya. Ah ha, baik. Jadi pada awal... Ia tidak kait dengan kata yang tertentu. Cuma dua orang saksi yang ada. Yang mendengar. Cukup dah lah. Tetapi tempat kita kalau bertahun imam sebagai wakil wali khatib ilah ha tu galak jadi saksi tu walha yang mengangkat nikah tu yang pemata masa, -masa angkat nikah bukannya tiga orang tu je yang ramai lagi pun apalagi angkat di masjid pula berpuluh-puluh beratus orang yang dengar nah waktu sunat pula mengiklankan jadi untuk memadai dan sah asalkan ada dua orang saksi ada yang dengar tak ada syarat kena imam khatib bila ha, tak mesti kamu jadi saksi tak mesti. Ketika akak, dengar. Apa tu? Syarak nak kepada saksi supaya kalau ada tuduhan, kalau ada apa, ada saksi kata, dua ni dia kahwin. Kami saksi. Kami yang dengar. Apa ha, dia saksi tu orang bagus. Maka putus daripada tuduhan. Nah, ha, sebab tu syarak dikira kena ada dua orang saksi sekurang-kurang. Dua orang saksi. Nah, ha, tak ada syarak, tak yin lah. dia. Hmm. Baik. Ha. Hmm. Jadi hmm. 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 Oh. Jadi ha, pada pada asalnya kita nak berkorban. Masalah. Tapi kita wakil kita yang nak gerban ni kita wakil kepada orang tertentu. Ha pada orang surau ni lah. Ha jadi mana apabila kita gerban, kita sini gerbah urusan yang menerima wakil tu, sudah tu daging-daging yang gerban tu lah. Hantar. Kau macam mana? Ah ha, begini rupanya. Ah si si penggerbah orang yang nak gerban wakil kepada kita di sini beberapa orang tertentu untuk melakukan gerbau tu dia. Maknanya dia melampau wakil pada kita. Kalau dia tu wakil kepada kita, hukumnya tak harus wakil di atas wakil. Itu asalnya. Tapi masalah tak harus wakil atas wakil jika sekiranya dia lapar wakil. Aku wakil kamu. Aku wakil akan kamu pada menyempurnakan pada gerbanku. Ha, yang ni pun terima wakil tak ada syarat. Tak ada syarat berapa kan? Syarat saja orang terima wakil ni. Jangan tolak. Kalau orang aku wakil kemulah pada orang kedua. Minta maaf lah. Orang Saya tak. ha tak boleh. Supaya juga menikah atau wakil. Wakil nikah pun juga. Dia mahu tak imam. Ha, Tuan imam. Saya wakilkan kahwin anak saya tu dengan yang tu. Tak ada syarat. Tak kata. syarat. Ya, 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 ya. Aku terima lah. Tak ada syarat. Syaratnya jangan tema, ah ha, jangan jangan lain, dia sibuk misalnya. Nanti panggil syarat tidak tolak ya. So, jadi apabila kita terima wakil daripada dia, kita nak wakil pula dia kepada yang lain, orang panggil wakil atau wakil. Itu tak boleh. Malaikan kita baikki di lapar. Lapar macam mana? Balik orang yang tujuan dia nya nak menyempurnakan kurban. Tetapi dia tak boleh nak kurban sendiri. Ada beberapa sebab kan? Lalu dia Panggil lorak, panggil wakil. Okay. Tapi masa dia guna, tahu Aku serah padamu pada menyempurnakan gerbanku. Dia ha, panggil pada menghasilkan. Ha, tu tak apa tu. Pada menghasilkan gerbanku. Bila pada menghasil, sama ada dia buat sendiri pun hasil. Tak apa dia nak suruh orang lain pula buat hasil. Kita serah pada menghasilkan. Tak apa. Contohnya juga seperti kita wakil Kalau Kau orang tu buat haji Umrah pada kita ha, Kira apa nak upah haji kan Kalau kita wakil kata, Aku wakil kamu pada mengerjakan haji Kepada ayahku ha, Maka mesti orang tu tak boleh nak wakil orang lain Tapi kalau dia kata ha, ni, Aku serah padamu Pada menghasilkan haji ayahku Ikut kalau mu sendiri pun tak apa Yang lain pun tak apa ha, Dia panggil wakil pada menghasilkan kalau tu tak apa. Sebab dia begini syarat nak jaga ni. Bila saudara kita serah kepada kita, berarti dia amanah kepada kita. Dia taruh kepercayaan kuat dengan kita. Tiba-tiba kita pergi serah pada orang lain pula, nanti-nanti orang yang kita serah tu tak setuju dengan dia. Ah, buat apa mau serahkan yang tu? Ha, buat tu syarat nak jaga tak boleh wakil atas wakil tu. Tu asal ceritanya. Jadi kita sungguh ada kadang-kadang kita serah pada si Khalid kita harap ke sekolah. Sekolahnya serah ke orang lain pula kita. Macam mana? Ah, ya tu aku ah tu sebab tu syarat jaga selalu. Wakil atas wakil tak boleh. Adapun kita serah dalam arti serah pada lurah, serah kamu pada menghasilkan gerbanku. Bermakna sama ada kamu sendiri ataupun siapa saja asal kehasilkan. Mana kita serah penuh. Ha ah, tu tak apa lagu tu. Ya kena jalan lagu tu lah. Nah, ha, serah pada menghasilkan gerban. Wakil wakil jadi... Ha, dia panggil dia panggil tidak sah wakil atau wakil Ya. Sebab syarat nak jaga tadi, takut kita pergi wakil ke orang yang kedua, yang tua asal tak setuju macam ni. Ah ha, tu sana. Syarat... Ha, ah, ya, tak apa. Kalau tak setuju, tapi syarat lebih biasa ada. Ha, waktu kita hajar lapar ni lah Hajar lapar. Ha, aku suruh meng, ha, pada menghasilkan gurbanku. Bermakna kata sama ada kadang-kadang kita nak tahu kata sedih tak dia tanya. Aku ke? Ha ikutlah serah pada mahasis. Mu sedih tak apa yang lain pun tak apa. Ha tak apa tak jatuh. Jatuh. Ha tu. Ah sekarang dah ni tu ya untuk ni kemudahan ni telefon. Walaupun ada juga dok khilaf tentang wakil dengan telefon ni kerana dia bimbang takut ada tipu daya tu balik kata tak sah wakil melalui telefon tak ada tipu daya. Karena orang pandai ni orang seorang tu suara dia banyak. Tengok suara tu dalang tu. Suara puan pun dia boleh buat. Ya tak? Suara lelaki orang tua orang muda di atas je je. Ha, dia seorang ya. Ha tu sarok nak bimbang tahu. Ha jadi nampaklah sarok nak bimbang tu kan. Klik pada hadis la ahada au yaru minallah. Tidak ada seorang pun lebih cemuru dari Allah yakni Allah melakukan hukum tu sebagai yang cemuru taruh bimbang taruh bimbang tu jadi semua ha uh, uh. ya? Yang, yang paling afdal ha tu yang paling afdal tu lain lah hmm paling elok sekali juga. ha tu dia dah jelah jelah hmm, tu dia Ah, ha. ha sebab tu ada lagi

Ha? Uh, antara yang bumbu -bumbu sehat, hmm. Hmm. Ah, baik. Dia pada asalnya hmm. afdal sekali unta kan. Pak kita ni dah tidak ada. Kalau ada pun hmm. <laughs> lepas pada tu ha, se sebahagian daripada unta. Maka dia ada pula sangat lama kata seekor kibah lebih baik daripada sebahagian daripada tujuh. Kerana dia cukup seekor lah. Ha, bila kita gerbang seekor kibah ke biri ke kambing ke apa lagi pula yang gemuk, ah ha, subut. Hak tu lagi afdal. Kerana seekor kambing yang nu bukan seekor. Sebahagian daripada tujuh. Kan? ha, ya afdal hak seekor ni lagi. Ha, tu di segi afdal. Ada pun nak berkongsi tak boleh. Ha? Hak yang kongsinya untuk lembu kerbau. Tu yang boleh kongsi setakat tujuh tak boleh lebih pada tujuh. Adapun kambing, biri, kibas, ha, itu hanya seekor seorang tak boleh kongsi. Kalau kita nak kongsi juga, kongsi fahala tadi lah. Kita suami isteri kan? Ah ha, suami isteri, kalau suami seekor, isteri seekor. Ha, tu afdal lah tu. Ha, tu afdal tu. Ada pakai anak-anak two in one. <laughs> ha, satu bahagian nak kongsi dua. Kongsi pahala boleh. Tak kasih pahal ah, tu. Ha, tu dia. Ha, ah, tu. Ada lagi? Faham, boleh lagi. Hmm? Ha, ha, ha. Hmm. Ah, ya. Itu di segi lafal. Bukan dari segi niat dari segi niat tak apa. Ha, ketika kita nak sembelah, kalau kita punya sembelah sendiri kan. Kalau kita pandai sembelah binatang, afdalnya kita sendiri. Orang yang mau gerban sendiri sembelah kan. Nah, saya ingat Nabi sallallahu alaihi wasallam dia sembelah sendiri. Ha, kita kalau kita pandai sembelah, afdal kita sendiri sembelah. Maka apabila kita sembelah sendiri, yang ketika manakah lebih afdal kita niat? Ha, Maka ada pula yang mengatakan niat ketika kita semelah itulah afdal kalau kita punya sendiri. Tapi kalau kita tu nak berban, tidak semelah sendiri hanya kita wakil pada orang yang pandai semelah. Ataupun kita pandai tapi tak nak semelah sendiri kan. Ha, kita niat ketika sebelum di semelah. Lepas tu serah. Baik. Ha. Ya, ya tak boleh lepas tu cara niat tu sama ada kita niat Gi di tepi kambing ataupun lembu tadi inilah gerbanku Sekolah tu ataupun inilah gerbanku yang sunat sama saja jika niatlah niatnya niat ni bukan di sini ya. niatnya di hati kita pergi di tepi kambing ingat di hati kalau cerita bunyi inilah gerbanku hazihi udhiyati Bahasa Arab. inilah gerbanku kalau cerita tapi niat di hati ya, tak ada kata apa. Tak ada apa tak ada jadi wajib. Tapi kalau belafa tu ha? kalau lafa tu nak jaga gang kami inilah gerbanku. Ha tu jadi wajib. Ha, inilah gerbanku jadi wajib. Sebab kita belafa. Bila belafa jadi hak wajib. Bila jadi hak wajib bezanya tak boleh kita nak makan lah. Wajib sedekah semua mentah. Tapi fadilah besar lagi sebab wajib. Cuma kita tak boleh makan gitu ya lah. Ha, kalau kita pergi inilah gerbanku yang sunat. Ha, tak apa? Inilah gerbanku yang sunat. Ha, Hazihi udhiyatil masnunah. Ha, tak apa? Tak jadi wajib dengan faham macam tu kerana kita ada kait sunat. Tapi kalau kita itulah inilah gerbanku. Ha, tu jadi wajib. Gerban tu jadi wajib. Hukumnya wajib atas kita sedekah mentah. Tak boleh kita nak makan, kita dan orang yang di bawah jagaan. Tapi kalau berlapar, inilah gerbanku yang sunat. Ha, tak apa. Jadi sunat lah. Wajib sedekah mentah sedikit kan. Tapi kalau niat di hati, mulut tak ada apa. Pergi pegang, juga tali sebagai. Pegang, niat di hati. Kalau cerita, inilah gerbanku. Tak ada wajib pasal niat. Bukan lapar. Ha, itu beza. Hmm, jadi kadang-kadang kita keliru niat. Ha. Ada. Ha, ada lagi. Ha ada lagi? Iya. Ha ah. masalah. Hmm. Tapi yeah. Ya. Oh, jual beli dia jual beli dia pergi selain daripada bab gerban lah tu bab jual beli dulu kita cakap bab jual beli dulu bab jual beli dia kena pergi kepada rukun syarat jual beli jual beli dia pulang kepada innamal bai'u Masalah jual beli tu hanya terpulang keluar dari taradin arti suka redha. Setujui uh, oleh yang membeli si ba'asi si, si mustari dan juga baat eh, si penjual Bila setuju seekor lembu ini dengan harga sekian Sekian-sekian jatuh satu Kita semua tu setuju Akak jual beli, sah, besar Ada masalah gerbana Cukup pula lah Sebab lemu dia ada kan tak sama kan? Yang ni ada yang RM4,000 Ada yang ni harganya RM4,500 Ada yang RM3,500 Tak sama kan Berarti tu sah daripada jual beli Maksud sini macam mana lagi Ha? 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 ha ha. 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 Ya masalah tu kita serah pada orang yang beli kan. Ha bila serah orang beli dah cukup lah. Ha tu dia. Yang nun lah mengijahnya. Kita hanya ha kita tak ada masalah lah. Ha tak ada masalah. Eh penting kitanya nak gerban. Kan? penting kita nya nak gerban tadi. Bilanya syarat bagi nak sah gerban, lembu itu tak sama ada lembu kecil, lembu besar, syaratnya sampai umur. Bila tak sampai umur, besar lembunya. Allah besar. Tapi keke umur berapa? Setahun setengah. Oh, tak sampai umur. Kan? Ya? Ha ni pun begitu juga. Kambing oi oh, besar, tapi setahun lebih ya. Ini nak cakap kaum tamak ni. Ha? Ha, kalau cakap mukabri itu ada kaum mengatakan kambing ha, dua tahun cukup ataupun setahun lebih lebih. Ah ha, apa dah berlaku tak kau tu? Ini masalah lagu ni faedahnya ketika kita tu tergugat sangat. Allah lembu-lembu yang kambing sampai umur sudah habis dah. Habis kita perginya oh habis dah. Yang ada ni umur setahun, setahun dua bulan. Ah ha, sudahlah dua tahun tak ada dah kita nak berubah sangat. Ha, ni bolehlah. Kita tak klik kawan yang mengatakan. Kambing itu ada kawan kata umur setahun cukup genap. Ah ha, berlaku tiga tu lah. Dah tahu lah. Habis dah lembu ni. Kambing. Nah tu kambing. Ada pun biri-biri setahun cukup. Ataupun enam bulan. Hingga bersalin gigi harapan. Menunjuk kata dia tu balik. Balik. Dia biri ni kibahan. Dia cepat balik. Enam bulan lebih-lebih balik dah. Nah, tak seperti kambing, ha, lama sikit. Nah, lembu dua tahun. Itu dia. Pentingnya situ. Sama ada badannya besar, gemuk ataupun kecil. Pulang ke situ. Nah, terkadang yang ni lembu ni rupanya kecil tapi dagingnya mahal ada juga. Terkadang yang ni besar tapi daging tak begitu mahal. Seperti lembu hok kat luar dah. Besar tapi kita tak suka mana kan? Yang suka lembu kampung. Ha, tengok tu. Jadi ala kulliha penting dalam syarat kitanya bila kita nak gerban afdanya yang gemuk yang elok ha tu sunatlah hak wajib syaratnya mesti sampai umur dan selamat daripada aib cacat nah itu jika gerban sunat nah lepas tu di sampai tu kita beli kita serah pada orang beli kan maka lembu tak sama ada kecil besar tapi harganya ialah berapa tu sini Lapan ratus. Nak kita pun ya, niat hati nak gerbang tu, gerban aku serah padamu tolong menyempurnakan gerbang aku. Tangan jawab yang ni lah. Lepas tu, lepas ada tu, harganu lah apa tu aku boleh nak kecil. Ha, Jangan ah, tu habis tak ada gerbang dah. Tu bukan gerbang dah. ha, itu kita ikhlas siap dah. Asalkan menuna wisah sepuluhnya cukup. Ha, tu dia. Ha, kalau tu masalah atau ada lagi kan? Tapi masa tu lah tak Bagi dia nak pergi jual Oh <laughs> Baiklah Kata-katanya nak balik pada nak ada sini pula Ada kan ]lah. Balik pada nak Ada kan Oh ya yeah. Baiklah InsyaAllah ta'ala semoga-moga Dengan keazaman kita Dan dengan apa